Tak boleh satu lagi. Wan Yo Bin Bakri. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan nombor dua. Sila Menteri Tenaga dan Sumber Asli. Jawab tempoh masa tiga minit. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Temalan yang dipertua. Terima kasih yang berhormat uh, Bakri, Bantan Menteri Tenaga. Saya ingin maklumkan kesemua lima pembida yang berjaya dalam bidaan last Kalakola Solar, pusingan ketiga, LLS Menteri telah menandatangani perjanjian pembelian tenaga PPA dengan Tenaga Nasional Berhad. Walau bagaimanapun, syarikat-syarikat tersebut mengalami kelewatan pelaksanaan projek berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP akibat daripada COVID-19. Kesemua pembidang tersebut dijangka akan mencapai financial close sebelum akhir tahun ini. Bagi memastikan kos penjanaan di bawah program LSS kekal, kompetitif dan rendah, kerajaan telah meneruskan proses pidaan terbuka bagi penjanaan tenaga boleh baru, TBB, di bawah program LSS Mentari. Langkah ini adalah selaras dengan dasar perolehan tenaga elektrik kerajaan, iaitu mengikut prinsip least cost option dan pastikan dasi TBB negara bersaing secara sihat. Terima kasih. Sila soalan tambahan yang pertama. Ya. Satu minit, sila. Terima kasih Tuan Speaker. Uh, saya nak tanya Menteri sama ada kerajaan akan teruskan usaha-usaha dan juga sasaran Kerajaan Pakatan Harapan untuk meningkatkan uh, tenaga boleh baru dalam, dalam campuran elektrik ke 20% menjelang tahun 2025. Apakah perkembangan sejak Mac 2020 dan bagaimana pula dengan uh, dasar NEM 2.0 Net Energy Metering 2.0 untuk menggalakkan penjanaan tenaga solar atas bumbung. Adakah dasar one-on-one -on -one offset akan diteruskan oleh kerajaan. Sila menteri, satu minit. Dalam apa keadaan sekalipun, kementerian akan terus melaksanakan segala polisi dan dasar yang baik yang dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini. Walau bagaimanapun, sudah tentu mengambil kira perkembangan semasa khususnya dalam perkembangan sektor tenaga perkara-perkara baru yang penting mesti diambil perhatian dan uh, berkaitan dengan uh, mesti 2.0 yang uh, telah pun dirancang oleh kerajaan Saya tanya NEM 2.0. Sorry. EN Net Energy Metering bukan MESI 2.0. Uh, berkaitan dengan uh, NEM dan juga perkara-perkara uh, perkara yang berkaitan dengan tenaga boleh bau, yang dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini kita akan teruskan tetapi kita akan kaji dari masa ke semasa untuk menyesuaikan dengan perubahan uh, setuduga. Terima kasih. Terima kasih. Mereka. Mereka. Soalan tambahan jempol. kedua saya jemput jempol. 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 Yang berhormat uh, Jempol. Terima kasih. Tuan speaker datuk saya nak minta dibutuh. penjelasan sikit saja. Terima kasih datuk yang dipertua. Kerajaan telah minta menetapkan penjelasan. supaya penyertaan hanya dibuka kepada syarikat-syarikat 100% milik tempatan yang diperbadankan atau didaftarkan di Malaysia. Syarikat-syarikat terserarai di Bursa Malaysia yang berminat menyertai LSS Matahari hendaklah milik memiliki sekurang-kurangnya 75% pegangan saham tempatan. Soalan saya, apakah perbezaan di antara LSS 3 dan LS Matahari serta nyatakan matlamat kementerian dalam mengadakan bidaan pada LSS ini difahamkan semasa LSS3 kuota solar tersebut dianugerahkan hanya kepada syarikat ladu negara mohon penjelasan daripada menteri terima kasih Sila menteri terima kasih yang Muhammad jempol saya ingin menyebut bahawa matlamat kerajaan dalam menawarkan 1000 megawatt kuota solar iaitu kuota yang paling besar dalam sejarah pidaan yang pernah dibuat oleh kerajaan ialah untuk memastikan supaya sektor tenaga terus uh, lestari dan mampan. Dan ini sebenarnya sebagai usaha untuk memulih dan merancakkan semula ekonomi negara pasca penularan wabak COVID-19. Oleh itu, bagi memastikan supaya industri ini kekal dan memberi manfaat uh, kepada negara, kita mahu terus berusaha untuk memastikan pelaburan bidang TBB memberi kesan limpahan kepada ekonomi negara dengan menggalakkan penyertaan syarikat-syarikat tempatan. Bezanya, LSS Mentari berbanding dengan LSS 3 yang dibuat oleh mantan menteri dulu ialah di mana dahulunya membuka bidaan kepada syarikat-syarikat antarabangsa. Hingga menyebabkan lima syarikat ditawarkan itu empat daripadanya dipolgi oleh syarikat yang rakan kongsinya daripada antarabangsa. Umpamanya daripada Jerman, Spanyol, Perancis dan Singapura. Oleh kerana kita melihat bahawa keyakinan dan keperluan untuk kita beri peluang kepada syarikat tempatan, maka kali ini kita hanya sebagai yang disebut oleh Yang Berhormat Jempol tadi, kita hanya membuka peluang kepada syarikat-syarikat 100% milik tempatan yang diperbadankan di Malaysia dan syarikat-syarikat yang tersenarai di Bursa Saham Kuala Lumpur mesti memiliki sekurang-kurangnya 75% dengan saham tempatan. Ini menunjukkan bahawa kerajaan hari ini yakin dengan keupayaan syarikat tempatan berbanding dengan yang mantan menteri dahulu. Sebab itu, kita berkeyakinan dengan apa yang kita lakukan ini, ia akan beri peluang untuk mewujudkan peluang-peluang pekerjaan baru tak kurang daripada 12,000 peluang pekerjaan. Dan tentunya melalui pakej ini kita yakin sekurang-kurangnya 25 syarikat tempatan akan diberi peluang. Ini menunjukkan bahawa kita yakin atas keupayaan syarikat tempatan. Terima kasih. Terima kasih. Saya boleh setuju so, menangkap juga satu soalan soal saya jumpa yang berhormat Kubang Pasu. Satu ya. minit. Terima kasih Tuan Speaker. Uh, soalan saya ialah uh, ada tiga bahagian sikit ya pendek-pendek je. Pendek -pendek je. Pertamanya adakah yanghormat menteri sedar bahawa uh, had maksimum bidaan 50 megawatt ini adalah terlalu kecil ataupun tidak menyebabkan adanya economies of scale yang menyebabkan uh, bahawa uh, tujuan untuk kita merendahkan uh, conventional generation cost sebanyak 23 sen itu sukar untuk dicapai. Jadi adakah ini akan dilihat semula? Pertama, yang keduanya Bidaan masa bidaan yang diberikan tiga bulan ini di, dikatakan terlalu singkat kerana banyak benda yang nak kena dipastikan dalam masa itu. Kalau boleh dikembalikan kepada enam bulan seperti sebelum ini dan ketiganya kita harap pihak Kementerian dapat berbincang dengan pihak negeri untuk setiap negeri mengadakan garis panduan tentang pelaksanaan LSS ini kerana banyak negeri yang kemudiannya tidak dapat dilaksanakan sebab tak ada garis panduan so dalam masa yang diberikan mereka tu dingdong ke sana ke sini tidak dapat meneruskan di tiga bendera. Terima kasih, kasih. Pak Wasu, dua soalan tu. Terima kasih, Terima kasih uh, atas soalan yang berhormat Saya ingin menyebut bahawa kita tidak wajar untuk membuat uh, spekulasi mengenai tarif. Karena apa yang sedang dilakukan ini masih lagi uh, dalam proses bidaan dan di peringkat uh, pelaksanaan. Kita berkeyakinan dengan uh, penurunan beberapa uh, uh, harga misalnya panel solar yang mengalami kejatuhan harga yang rendah. Ini memberi peluang dan kemungkinan akan menyebabkan uh, harga yang ditawar oleh syarikat-syarikat yang menyeti bidang ini akan membuat uh, harga yang terbaik. Ini bahasa kajian yang uh, kita lakukan dan kita berkeyakinan ia akan terus uh, memastikan uh, industri solar negara terus kekal uh, kompetitif. Dan uh, berkaitan dengan tempoh uh, 3 bulan, oleh kerana uh, program ini ialah program di bawah uh, Pakis ansan ekonomi dan sebab itu kajian telah dibuat oleh uh, suruhanjaya tenaga untuk mengkaji untuk memendekkan tempoh terutama sebagaimana disebut oleh Yang Berhormat tadi dan kita berkeyakinan berasaskan kajian yang kita buat tempoh itu memadai dengan apa yang kita lakukan dan kita tidak berhasrat untuk membuat kajian tersebut dan bekal lain berkaitan dengan negeri yang dimasukkan tadi memang ada negeri-negeri yang enggak memohon untuk terlibat dalam industri ini namun kita berpegang pada prinsip kita untuk membuat bidaan secara terbuka dan terbulang kepada negeri berkenaan untuk menyertai industri ini. Walaubagaimanapun, bidaan telah pun dah tutup dan proses akan dilaksanakan mengikut jadual yang telah ditetapkan dan kesimpulan yang saya nak sebut di sini bahawa semua proses yang kita lakukan ini telah pun dibuat kajian teliti oleh uh, Tenaga dan kita berkeyakinan ia memberi kebaikan uh, kepada syarikat-syarikat di Mertai dan sini. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Terima kasih.